Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma muslimin muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali saya nak mengajak diri saya, ayah-ayah, ibu-ibu sekalian, untuk sama-sama kita ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Allah Azza wa Jalla yang masih lagi memberikan kita kesempatan dan ruang untuk hidup lagi di atas muka bumi Allah ini. Dan kita juga terima kasih kepada Allah Azza wa Jalla kerana masih lagi memberi kita petunjuk, memberi kita hidayah. Dengan rahmat Allah kita masih lagi diperjalankan oleh Allah untuk sampai ke masjid ini, menggerakkan hati kita untuk kita sampai mendengar kuliah bersama-sama, untuk kita berkongsi ilmu Allah, solat berjemaah yang mana dapat pahala banyak di sisi Allah, yang mana kita duduk dalam majlis ilmu yang Nabi sebut raudhatun min riyadil jannah, taman di antara taman-taman syurga Allah. Ada sahabat-sahabat kita yang teringin nak main, bukan tak mau main, teringin nak main, elok-elok dia nak main, dah saat ni ingat malam ni ada politik utama, tak jadi nak main. Tapi Allah pilih kita dengan rahmat dan maksud dia kasih sayang Allah, bagi Allah sayang kita dan bagi kita main itu dalam majlis ilmu. Ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, saya berlama tak 3 bulan tu baru kahwin seorang, dia main ke keluar ketiga 4 bulan 5 bulan pula lagi. InsyaAllah pada malam ini saya bawakan satu kitab baru yang InsyaAllah sama-sama kita kongsikan di masjid ini, yang diberi nama Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Tadi saya telefon Abang Bidar ni, dia kata ada orang mengajak tafsir, Ustaz Sarawak mengajak tafsir di sini. Tapi kitab ini agak istimewa, karangan Ustaz Ridwan Abu Bakar, yang saya telefon beliau tadi. Saya kata, Ustaz nak minta izin untuk bawa dalam kuliah. Apabila saya tengok isi-isinya agak menarik dan lain Muslim, yang mana menceritakan Ya ayyuhalladzina amanu, ayat daripada firman Allah Azza wa Jalla yang ada di dalam Al-Quran. Ibu-ibu yang sedang, kalau kita baca ayat-ayat suci Allah, apabila kita jumpa Ya ayyuhalladzina amanu, mati ya. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Kalau sebut macam tu, nampak ayat macam tu, wahai orang-orang yang beriman. Maksud dia, wahai orang-orang yang kata aku percaya pada Allah, aku yakin janji Allah, ada dosa, ada pahala, aku yakin ada neraka, ada syurga. Percaya, yakin, iaitu orang-orang yang beriman kepada Allah. Contoh, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan kepada kamu untuk menunaikan ibadat puasa. Itu contoh. Sebab itu apabila kita melalui ayat Al-Quran, ibu-ibu sekalian, kalau perhati dekat Ya ayyuhalladzina amanu, kita renung baik-baik. Adakah kita termasuk dalam kategori orang-orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla? Buku ini memuatkan 12 ayat yang menceritakan tentang Ya ayyuhalladzina amanu. InsyaAllah bulan depan saya bawa mic untuk kita semua sama-sama kita ada kitab ini. Ibu-ibu, ayah, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, seorang ulama, Syekh Muhammad Al-Ghazali, menyebutkan bahawa ramai manusia yang mana
Sidrul Mahfuz. Terutama kita masuk bulan Ramadan yang disebut sebagai Syahrul Quran, yang disebut ada yang diturunkan padanya Al-Quran, nuzul Quran yang kita sambut pada bulan Ramadan. Ramai orang yang duduk buat halaman Al-Quran. Seorang kepala yang dia baca Quran. Baik, ini tak betul, ini tajwid, ini tak betul, ini makhluk sini tak kena. Kata Muhammad Al-Ghazali, Syekh Muhammad Al-Ghazali, ramai manusia yang merenung ataupun melihat kepada Al-Quran itu dari sudut tajwid dan juga makhraj. Tetapi yang paling penting adalah matlamat untuk memahami isi kandungan Al-Quran. Apabila seorang raja dihantar seorang utusan mai sampai kepada kita, utusan Seri Paduka Bal kita yang di-Pertuan Agong, maka kita akan menilai ataupun kita akan melihat isi kandungan surat tersebut dan kita cuba beramal dengan isinya. Kerana apa? Mai daripada raja. Itu sikap manusia. Tetapi ini kan pula Al-Quran yang merupakan risalah daripada Allah Azza wa Jalla kepada kita. Al-Quran turun kepada manusia umumnya dan kepada orang-orang yang mengaku beriman kepada Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Ibu-ibu, ayah-ayah hadirat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian, insya-Allah pada malam ini kita masuk bab yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu, karangan Ustaz Ridwan Abu Bakar rahimahullah hafizallahu taala, di dalam surah Al-Baqarah ayat 153. Allah sebut di dalam Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Shadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan solat sebagai penolong. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang sabar. Kekuatan dalam beragama dan mengamalkan agama dalam kehidupan seharian adalah bersandarkan kepada sifat sabar. Ini kerana Allah Jalla wa'ala menciptakan manusia berserta dengan syahwat yang akan mengajak manusia melakukan sesuatu yang bertentangan dengan ajaran agama. Lalu sebagai sebahagian dari usaha untuk melepaskan diri dari terjebak dalam maksiat dan kemungkaran, Islam mengajak manusia untuk bersabar dalam berbagai dimensinya yang menjadi asas kepada kekuatan dan kesalihan dalam beragama. Ibu-ibu, ayah yang dirahmati Allah sekalian, seorang yang sabar, seorang yang solat, itu adalah orang yang mengambil kekuatan yang telah dijanjikan oleh Allah. Allah menciptakan manusia, Allah menjadikan manusia di dalam kehidupan manusia macam-macam ujian, macam-macam cubaan untuk manusia hadapi di atas muka bumi Allah. Allah jadikan berbagai dalam kehidupan, terutama dari sudut kita dengan maksiat, kita dengan hiburan dan sebagainya. Itu semua adalah ujian daripada Allah Azza wa Jalla. Bagi seseorang yang menjadikan solat, yang menjadikan sabar sebagai penolongnya, itu adalah kekuatan untuk dia. Seseorang yang nak menjadi orang yang taat kepada agama Allah, dia sabar, itu adalah kekuatan untuk dia. Seseorang yang ingin berjaya di atas muka bumi Allah ini, sebagai peguam ke, sebagai apa-apa juga, dia mesti sabar. Tengok anak-anak kita juga sekalian, yang hari ini kita tengok dia jadi doktor pakar. Cuba mengaji bahagian untuk jadi doktor pakar, bukan senang, payah. Kalau tak sabar, memang limpu. Kalau tak sabar, gila. Saya masa mengajar pusat pengenalan akhlak, ada seorang budak Allah itu sekalian cakap orang putih jaya. Hebatlah cakap orang putih. Ambil bahagian apa? Bahagian pilot. Bahagian bawa kapal terbang, bukan bawa teksi berjalan. Bukan bawa kereta macam kita. No, bawa kapal terbang. Bawa kapal terbang
sekalian. Tapi apabila tidak ada sabar, tidak ada solat, akhirnya macam mana? Masuk pusat kemalan Allah, akhirnya sekalian, dia jadi macam kita kata bahasa atau pada sedap meri itu. Kau benar. Sebab apa? Tidak ada kekuatan untuk diri dia dalam menempuhi ujian untuk dia berjaya di dunia dan berjaya di hari akhirat. Sebab itu duduk atas muka bumi Allah minta senang-senang kita perlu duduk. Bukan boleh duduk, ada ujian. Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, jadikan sabar dan solat sebagai penolong kamu. Sekarang anda sedang berada di dalam ujian dar al-ibtilah, berada dalam rumah ujian kata penulis ini. Dunia merupakan lapangan dan medan manusia diuji oleh Allah Azza wa Jalla yang hanya akan diberikan jalan kepada semua amalan. Kalau mana kita dipanggil bertemu Allah Jalla wa Ala, maka sifat bersabar amat perlu dalam melayani kehidupan yang penuh dengan pancaroba ini. Sebab itu tak hadapi ujian hidup atas muka bumi Allah, kita sabar. Tanya ustaz-ustaz para ulama hari ini bagaimana mereka boleh percaya. Hari ini kita disebut tentang Tuan Guru Haji Saleh Musa. Hari ini kita disebut tentang Tuan Guru Abdul Aziz Ni'mat. Kita disebut Tuan Guru Haji Abdul Awal. Saya ibu sekalian ustaz, saya cerita untuk Guru Haji Awal salah seorang. Duduk di Masjid Madinah, orang duduk mimpi, orang duduk bersama, dia duduk standar dekat tiang-tiang masjid, membaca kitab-kitab ilmu Allah Azza wa Jalla. Hari ini dia menjadi seorang ulama, bukan semata-mata ulama di atas muka bumi Malaysia, tapi luar biasa. Saya duduk di Yaman, satu-satu karangan dia berkaitan dengan peristiwa yang berlaku di bumi Palestin. Kitab dan dibukukan dan dicetak oleh satu syarikat daripada negara Lebanon. Tak silap saya, dijual di seluruh dunia pada hari ini. Itu yang kita tengok. Macam mana dia boleh mendapat keistimewaan pada hari ini untuk menulis tafsir dan sebagainya. Lihat bagaimana dia menjalani kehidupan sebagai pelajar ketika dia belajar di Madinah dan sebagainya. Tak ada ulama yang hebat, perlu dia melintasi ujian dan cabaran di usia muda. Sebab itu ibu-ibu ayah yang Allah hadir dalam kepada Rasul. Kalau tak sabar ibu. Para ulama telah membahagikan sabar ini dalam 3 bahagian. Sabar untuk melaksanakan ketaatan dan suruhan Allah, sabar untuk meninggalkan maksiat kepada Allah, dan sabar terhadap segala ujian dan mihna yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar kata ulama bahagi sabar ini pada 3 perkara, 3 kategori. Yang pertama, sabar dalam melaksanakan ketaatan. Ini sangat bagus. Sabar dalam melaksanakan ketaatan. Kalau tak ada ketaatan, kalau tak ada sabar, memang kita tak boleh tahan pada Allah. Kadang-kadang kita nak solat subuh, Allahu Akbar, nak solat subuh pada hukum sekali, tak sabar menghadapi ujian waktu tidur, tidak boleh kita bangun untuk solat subuh. Ni kita nak main masjid pun, kalau tak ada sabar untuk menghadapi apa saja yang berada di hadapan menghalang kita untuk datang ke kuliah, kita tidak akan datang pada hari ini. Elok nak keluar, tengok ada cerita kartun Doraemon. Sabar, oh ni saya ni minat subuh Doraemon ni, oh sabarlah ni nak tengok ustaz punya nak berkongsi ilmu Allah Azza wa Jalla. Sabar dalam menghadapi sesuatu benda untuk kita membuktikan ketaatan kepada Allah. Untuk kita taat kepada Allah, mesti kena ada sabar. Sabar dalam melaksanakan ibadah dan ketaatan sama ada dalam bentuk hubungan antara hamba dan Tuhan, hubungan manusia dengan Allah, dan hubungan manusia sesama manusia, abdul minan nas, maupun dalam hubungan antara sesama hamba. Tidak mampu untuk dipraktikkan melainkan oleh golongan yang beriman kepada Allah. Perhatikan apabila Nabi SAW menyuruh dan menggalakkan sesuatu amalan taat, baginda akan kaitkan dengan iman. Nak sebut perkataan, nak sebut tentang taat kepada Allah, Nabi akan sebut tentang iman. Ini salah satu. Nak katakan apabila kita taat kepada Allah,
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, mestilah dia berkata perkataan yang baik, dan kalau dia tak mau nak cakap benda yang baik, mestilah dia diam. Cakap benda yang baik ataupun diam. Kita dia muslim. Kalau tu kena kopi tu mumpak sekali. Nabi kata orang yang beriman, salah satu dia mesti mentaati Allah dalam suruhan Allah, yang dicakap benda yang baik dan diam. Hari ini ramai pasukan mulut muslim. Jaga mulut ni bahaya. Kadang-kadang mulut bawa tapi masuk dalam neraka yang muslim. Bahaya mulut. Sebelum 2-3 bulan lepas aku muslim, ada seorang Odi ke mufti tak tahu. Tu mana tahu saya tak tahu. Tunggu start mana tahu. Dan ucapan, ingat, ucapan itu berbahaya. Sebab itu Allah sebut, kalau kamu jaga ucapan ini, kamu akan duduk di kalangan orang-orang yang disebut sebagai orang yang beriman. Ada ucapan Muslim, bahawa sesiapa yang keluar untuk berdemonstrasi, maka mereka adalah umat Allah. Bahaya Muslim, jangan ikut ucapan sesat. Saya tak tahu mufti negara mana. Tak ada nak kata kat mufti Malaysia orang Muslim, di mufti Pakistan. Ucapan itu berbahaya. Itu soal politik, jangan masuk dengan agama. Jangan bersangkut. Agama mesti duduk di atas politik. Jangan mempolitikkan isu. Itu bahaya. Sebab itu ibu yang dirahmati Allah sekalian, ucapan, saya nak satu ucapan tentang orang yang kena berdemo adalah bohong. Nak sebut bohong ni ulama fiqh ni dah sebut dalam kitab-kitab. Kepada ulama fiqh dah sebut dalam kitab, bagaimana nak sebut seseorang ini bohong. Kalau contoh seseorang akan satu kumpulan yang disebut sebagai syurga, nak sebut bohong, mesti ada kekuatan, mesti ada senjata, mesti ada pita kabel, mesti ada segala-galanya untuk mengancam keselamatan negara. Tu. Tapi tak boleh sebut bohong lagi. Kalau mereka datang berhadapan dengan tentera-tentera pemerintah contohnya, datang berhadapan dengan kekuatan mereka menyerang dan juga membuat kerosakan atau membunuh orang, barulah kerajaan boleh ambil tindakan untuk membunuh mereka. Tapi kalau mereka datang dan mereka lari, apabila nampak tentera kerajaan yang begitu hebat dan ramai, tak boleh ditangkap mereka dan dibunuh. Itu ulama fiqh. Kita ibu sekalian ramai orang tersebut hari ini, tangkap dan bunuh mereka maupun ibu sekalian. Jaga. Dan disebut, kalau kamu taat kepada Allah, kamu beriman. Salah satu ketaatan kepada Allah, mesti falyaqul khairan, cakap benda yang baik. Dan diam kalau kamu tak nak cakap benda yang baik. Diam. Sebab itu ia membuktikan ketaatan kepada Allah Jalla wa'ala. Sebab itu Muslim kita, ucapan kita kena jaga. Bahaya ucapan kita kena. Ini kerana ajakan untuk melakukan ketaatan sentiasa akan bertarung dengan kehendak jahat manusia. Lalu untuk mematuhinya memerlukan darjah kesabaran yang tinggi dalam jiwa seseorang mukmin. Selayaknya mereka memohon pertolongan kepada Allah dalam menjiwai sifat sabar dalam jiwa orang yang bergelar mukmin yang beriman. Ibu-ibu, ayah yang hadirin hadirat yang rahmatullah sekalian, dapat menyampaikan iman apa? Kena sabar. Ibu-ibu, ayah yang ramai masjid ni kadang-kadang orang tak suka. Tu minum orang duduk di masjid tu buat baik je, nak bagi orang kata dia orang ngaji. Orang tak suka orang Muslim. Saya buka sekolah apa? Orang tak suka. Berapa kali saya kena tukar orang tu? Bukan orang suka buat benda baik. Cuba orang buat benda yang tak baik, mesti orang suka. Ibu-ibu ayah yang hadirin hadirat yang rahmati Allah sekalian,
Sebab itu melaksanakan ketaatan perlu dengan sabar. Saya 4 minggu, 3 minggu lepas, sebulan lepas lah, saya pergi Langkawi. Saya masuk ke tempatnya makan. Bawa tanya, ada betul. Saya keluar daripada situ, saya tengok ada seorang anak gadis berkedung, pakai tudung elok 29. Tapi dia ambil foto yang dia sekian. Allah jaga dulu sikit. Jaga. Kena sabar banyak tak kena gigi. Tu sebab tak sabar. Pasal kau ni cek yang kerja buat tu. Allah Ustaz payah dapat kerja lah ni. Tak boleh memilih-milih kerja tak. Dengan sabar. Taat pada Allah, Allah tak suka benda tu, kena sabar. Jangan terpercaya benda ni selagi kita tak dapat kerja yang rezekinya halal. Tu tak kira orang lagi buku selat. Tu yang tu kat ganti. Saya orang buku selat, dia tak ada naik ganti. Saya dapat tengok yang jaga buku selat, jaga tempat pusat ganti Allah. Orang kita, polis kita, Allah. Sebab itu kena sabar dalam melakukan ketaatan. Memang ujian duit, bagaimana ujian? Kena sabar pada kita usaha benda yang dihalalkan oleh Allah Jalla wa'ala. Kalau kita tak sabar nak menghadapi ujian kita, ujian hidup kita oleh Allah Rabbi, jagalah kita dapat pahala. Allah sebut dalam Al-Quran, Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza. Sesungguhnya telah kami jadikan apa yang di bumi sebagai perhiasan bagimu, kerana kami hendak menguji mereka siapakah di antaranya yang lebih baik amalannya, dan sesungguhnya kami akan jadikan apa yang di bumi itu pun sebagai tanah yang bagus. Allah jadikan apa yang berada atas muka bumi, segala isi atas muka bumi ini semua ujian. Datang apa sekalipun, kekayaan dan sebagainya, itu semua ujian. Kesempitan hidup, itu juga ujian. Allah Ustaz, kalau di tempat solat jual datang lagi, bukan saya orang sangat buat kerja haram ni, nak buat macam Ustaz taraf hidup tinggi, minyak naik semua, naik GST kena. Sabar. Betul, memang kadang-kadang tekanan kehidupan menyebabkan kita lari dari melaksanakan ketaatan kepada Allah. Jangan anak-anak tambah-tambah yang bekerja di tempat-tempat yang tujuan Allah, yang doa Allah sekian Allah. Kita dulu ngaji sebab kalau dia orang yang ambil Allah, walaupun dia hanya tujuan Allah, sama ada tanggung dosa di sisi Allah Jalla wa'ala. Jaga Allah sebab ketaatan dalam apa-apa dan taat mesti sabar. Walaupun kita terpaksa cash bagi makan pagi, cash petang makan petang. Walaupun terpaksa duduk di bawah masjid, walaupun terpaksa duduk di bawah jabatan, tetapi untuk sekali-kali aku melakukan kemaksiatan kepada Allah, tidak sama sekali. Aku rela bersabar duduk bawah jabatan. Itu kita tahu musuhnya. Sabar dalam melaksanakan ketaatan, kata para ulama, salah satu daripada sifat sabar yang Allah sebutkan di dalam ayat, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Salah satu daripada sifat sabar yang ada dalam ayat tersebut, dalam ketaatan kepada Allah, mesti kita melaksanakan perintah Allah yang bersabar. Tak ada sabar bagi muslim. Yang kedua kata para ulama, sememangnya kita berada dalam zon ujian. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan maksiat. Sememangnya kita berada dalam zon ujian, kita sentiasa diuji oleh Allah, termasuklah dalam usul kejadian dan kaedah beragama. Allah tentukan amalan yang boleh membawa ke arah neraka sebagai balasan abadi amat untuk menggoda manusia, bahkan ia dipagari oleh perkara yang melazatkan. Senaraikan apa juga kemungkaran dan kemaksiat dan maksiat, anda pasti akan tergambar dengan kelazatan. Sementara yang amat menggoda,
Lalu seorang mukmin akan menjaga imannya dengan meninggalkan ajakan maksiat ini dengan penuh kesabaran. Apatah lagi apabila ujian kelazatan sementara itu datang dikala kita amat perlu kepadanya. Seperti seorang yang gersang nafsu dalam masa yang agak panjang, tiba-tiba ajakan untuk melampiaskan nafsu datang bergolek. Ini sudah pasti menuntut kesabaran yang tinggi dari seorang mukmin. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Nak masuk neraka mudah saja. Kata Nabi SAW, jalan menuju ke neraka penuh dengan kelazatan, jalan menuju ke syurga penuh dengan kesukaan. Macam mana yang katakan suka, macam mana yang katakan mudah. Orang yang mana hidup atas muka bumi Allah ini, dia melaksanakan maksiat, melakukan maksiat, benda yang dia seronok kumpul duit, dia tak kira duit orang, semua dia ambil, tak kira dah anak dana orang, semua dia ambil. Melaksanakan maksiat mudah dia masuk ke neraka Allah. Tapi kalau seseorang yang mana dia itu orang yang sabar dalam meninggalkan benda yang maksiat. Kita tengok peristiwa Nabi Yusuf AS. Nabi Yusuf AS, bagaimana dia diajak berzina oleh seorang wanita yang cantik bernama Zulaikha. Nabi Yusuf AS yang digoda oleh seorang wanita bukan saja cantik, seorang yang juga ada nama dan juga ada harta. Tetapi ajakan tersebut dibatasi oleh kesabaran dalam melaksanakan maksiat kepada Allah. Sabar meninggalkan maksiat. Kita yang bersemangat Allah kalau jadi macam peristiwa Nabi Yusuf AS, kita lari juga, lari dalam kawan mengaku. Sebab apa? Sebab kita ini bukan orang yang sabar dan meninggalkan maksiat. Sebab itu kita kena jaga orang bersemangat. Cubalah tengok di tempat-tempat di ibu kota, di tempat-tempat lain pun ada ibu muslim. Rumah maksiat di Patong. Kawan saya dia di Bukit Bintang. Ni tak ada duk cari pula. Di Bukit Bintang dulu sekalian ada seorang perempuan tu main jumpa. Abang, nak yang mana? 120, 80, 50 lagi. Macam-macam ada orang muslim. Tapi kalau tidak ada kesabaran dalam meninggalkan maksiat, mesti kita juga termasuk dalam kategori orang yang terhadap kepada perintah Allah Jalla wa'ala. Sebab itu ibu sekalian kita sabar dalam meninggalkan maksiat. Ini yang disebutkan oleh para ulama, yang mana maksiat ini memang kita suka. Siapa yang tak suka? Minum alkohol, buat benda bebas, tak buat apa, berzina dengan perempuan, tak main berkahwin, semua orang suka ibu sekalian. Tapi benda ini juga mudah untuk memasukkan kita ke dalam Allah Jalla wa'ala. Jangan jaga. Sebab itu sabar untuk meninggalkan maksiat disebut oleh para ulama sebagai sabar, ciri sabar yang kedua. Ayat ini mengajar kepada allazina amanu, golongan orang yang beriman, ketika anda berhadapan dengan keadaan yang digoda, yang amat mencabar ini, mohonlah bantuan dari Allah untuk bersabar bagi meninggalkan maksiat. Kita minta tolong Allah. Kita ni puskan tak minta tolong Allah, masalah. Nabi sebut ma'taraktu min ba'di fitnatan adarru 'ala rijal min al-nisa. Ayah-ayah dan apa-apa adik-adik yang berada di hadapan, Nabi sebut khusus tentang lelaki. Nabi kata, tidak aku tinggalkan suatu fitnah yang lebih besar ke atas seorang lelaki melainkan fitnah daripada kaum wanita. Jaga yang bersihkan. Jaga. Dia bukan kira ada terduda lelaki orang tu. Tetapi seorang lelaki, kata Nabi, ujian yang paling besar adalah perempuan. Sebab tu ramai ustaz-ustaz kita nak lawan ujian ini, kahwin 2, 3 ataupun 4. Sebab itu ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, Nabi Allah Subhanahu wa taala mengajar manusia dalam Al-Quran. Allah kata, dijadikan perhiasan kepada kamu dari wanita, dari anak-anak. Tetapi di dalam ayat sebelum itu Allah sebut yang paling baik adalah takwa. Kita dah kahwin dah anak 3 orang, contoh ibu sekalian. Berkenan pula dekat minum ni. Minum dia betul-betul kecil-kecil
mata kita Allah kenal. Kerana apa? Sifat takwa. Ambil kawin semangat. Jangan buat maksiat bos kita. Ibu-ibu kat belakang tu kena bagi kawin semangat. Takut ayah buat maksiat. Sebab apa? Ini ujian. Kata Nabi SAW, salah satu ujian yang paling besar menimpa orang lelaki adalah wanita. Sebab itu kita kena jaga ibu sekalian. Dan dalam menghadapi cabaran ataupun ujian ini, mestilah kita kena sabar dan juga solat. Kita selalu tinggal ibu sekalian. Yang ketiga kata ulama, sabar dalam menghadapi ujian. Yang pertama tadi, sabar dalam melaksanakan ketaatan. Selepas itu sabar untuk meninggalkan maksiat. Yang ketiga sabar dalam menghadapi ujian. Dalam kehidupan di darul ibtila ini, kadang-kadang kita akan dianugerahkan sesuatu dan kadang-kadang kita akan diuji dengan ditarik nikmat tersebut. Kita akan diuji dengan kehilangan harta, kawan keluarga, hilang kawan dan jawatan, dan berbagai ujian lagi yang akan datang dalam bentuk yang lecah dan berbagai. Allah membantu allazina amanu, golongan yang beriman, untuk memohon bantuannya untuk bersabar dalam menghadapi semua situasi yang amat menguji. Sebagai pengiktirafan kepada ketabahan allazina amanu, golongan orang yang beriman dalam menghadapi mihnah dan ujian yang datang menimpa kepada mereka, maka Al-Rasul telah menggolongkan mereka di kalangan orang yang aneh, yang ajaib dalam menghadapi mihnah dan ujian dalam hidup. Perhatikan solusi sikap yang seharusnya ada kepada seorang mukmin dalam menghadapi satu benda yang disebut sebagai ujian, kesusahan yang berbentuk ujian. Nabi SAW dalam hadis menyebutkan, cukup aneh urusan seorang mukmin, semua urusannya adalah baik baginya, tidak ada yang bersikap demikian melainkan mukmin. Sekiranya dia dikurniakan kegembiraan, ia bersyukur dan itulah yang terbaik baginya. Dan sekiranya ia diuji dengan kesusahan, maka ia bersabar dan itu adalah terbaik baginya. Sabar dalam menghadapi ujian daripada Allah. Ujian ibu sekalian, macam-macam ujian. Anak ujian, suami ujian, isteri ujian. Bagi seorang ibu, dia ada ujian dalam menghadapi anak. Bagi seorang ayah, dia ada ujian menghadapi anak. Bagi isteri, dia ada ujian menghadapi seorang suami. Bagi seorang suami, ada ujian dia menghadapi seorang isteri. Anak-anak ada ujian daripada ibu ayah dia yang Allah bagi. Macam-macam ujian yang muslim. Sebab itu sabar dalam menghadapi ujian. Kadang-kadang Allah jadikan anak kita sebagai ujian kepada kita. Sebab itu Allah sebut, seseorang tidak akan dibebankan melainkan dengan kesanggupan. Kalau contoh pada hari ini, ayah-ayah contoh dapat isteri, mungkin kita tak pernah suka sikap isteri, asyik belanja je. Hari-hari pergi keluar shopping musnah, keluar saja tak terima. Mungkin itu yang telah Allah takdirkan kepada ayah-ayah. Mungkin Allah dah melihat di dalam diri ayah-ayah semua, mungkin itu adalah satu ujian yang boleh diterima. Sebab itu jangan rasa benda itu berat. Kadang-kadang orang rasa, anak ini bermasalah. Ramai orang yang membuat tindakan yang tidak sepatutnya kepada anak-anak. Saya tak tahu, saya pun cerita tentang seorang pelajar pusat pembelian akhlak, umur 12 tahun. Ibu sekalian, umur 12 tahun, dia duk mencuri. Bukan mencuri macam orang tu curi 1 juta, 100 juta, 200 juta tak. Curi RM1, RM2. Tapi ayah dia rasa tertekan dengan dia. Hantar ke pusat pembelian akhlak. Hantar ke pusat pembelian akhlak. Ibu sekalian, ini pengalaman saya, tolong saja tuan ibu sekalian. Budak yang pandai curi RM1, RM2, akhirnya duduk di pusat pembelian akhlak, boleh curi sampai RM100 ke RM200. Dan amat memalukan, sudah pandai untuk buat perkara yang amat memalukan seperti liwat dan sebagainya. Sebab itu dalam menghadapi ujian ibtilah mesti sabar. Ibu-ibu tidak sabar dengan tidak syukur dengan kerana ayah-ayah, sabar. Seorang ibu, seorang ayah yang berdoa di waktu mati, yang memohon kepada Allah supaya dilembutkan hati anak-anak.
lembutkan hati suami, insya-Allah Allah terima. Sebab itu dalam satu hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia berkata kepada para malaikat, intaliqu ila 'abdi fasubbu 'alaihi bala as-sabba fa inni an asma' sawta. Allah sebut, wahai malaikat, turun pada hamba-hamba aku, timpakan kepada mereka ujian, timpakan kepada si minah ini ujian perangai suami, timpakan kepada si minah ini ujian tentang anaknya. Supaya apa kata Allah? Supaya fa inni an asma' sawta. Allah sebut, sesungguhnya aku ingin dengan suara. Mungkin dalam hati kita tak tahu betul yang Allah suruh. Contoh ibu sekalian, contoh ada seorang lelaki mak, dia dibantu ibu sekalian, bagus semua, derma dan buka masjid, tolong orang susah, pantang dengar ada rumah banjir dan sebagainya, dia pergi tolong bagi bantuan, bukan kerana dia nak orang puji dia, tapi kerana dia memang seorang yang berbelas kasihan, memang dia seorang yang baik, tapi dia tak solat. Tapi dia tak solat. Haji di banyak kali dah, puasa, zakat keluar lebih daripada orang lain, tapi dia tak mau solat. Allah sayang kepada dia, dia buat kerja ikhlas, tapi dia tak solat. Allah kata pada malaikat, intaliqu ila 'abdi fasubbu 'alaihi bala as-sabba. Timpa pada dia macam-macam ujian. Ujian anak dia bermasalah, ujian isteri dia bermasalah, ujian mak bapak dia bermasalah. Supaya apa? Fa inni an asma' sawta. Ingat apa maksud? Aku lebih dengan suara. Orang yang mana dia dalam keadaan diuji oleh Allah, ketika mana dia duduk di hadapan Allah Jalla wa'ala, dia kata, wahai Allah, aku mohon maaf kepadamu ya Allah, aku mohon ampun ya Allah, dosa aku banyak ya Allah, isteri aku masalah ya Allah, anak aku masalah ya Allah, tolong aku ya Allah, mungkin dulu aku dosa kau ya Allah. Kalau benar-benar dia bertaubat ikhlas pada Allah, Allah buang segala dosa dia, Allah jadikan dia sebagai seorang bani yang bagus. Lepas itu dia solat dan sebagainya. Kenapa? Allah nak selamatkan dia daripada api neraka. Saya ibu sekalian, ada seorang Allah ini cerita betul, bukan tipu-tipu, ini betul-betul. Ada seorang hamba Allah ni kerja gaji 20,000 ibu sekalian, tapi dia tak solat. Macam saya kata, dia tak solat. Akhirnya Allah timpa kepada dia ujian, isteri tinggalnya. Allah timpa ujian, dia dibuang kerja, dituduh sebagai orang yang pecah amanah 100,000 dalam syarikat, 500,000 dah selesai. Akhirnya dia dimasukkan di satu pejabat. Saya sempat melawat dia sebelum saya ke Yaman. Saya melawat dia sekalian. Saya bawa kedai kitab tak saya ke tempat. Salah satu karangan yang saya ada kedai kitab pun 4-5 tahun dia duduk dalam pejabat ibu sekalian. Hari ini apabila saya mengajar, saya nak masuk tempat, saya mengajar di satu masjid, dia duduk di tepi itu. Masya Allah, tengok Allah dia. Sebab itu betul kata Allah, timpa kepada manusia ni, timpa kepada umat aku, hamba aku ni ujian supaya aku dengar suara dia. Kerana apa? Aku nak bagi pahala sekali. Kerana aku nak selamatkan dia daripada api neraka. Aku sayangkan dia, dia tu derma kat masjid ni, aku sayang tapi dia tak solat. Aku timpa ujian supaya dia bantu kepada aku. Duduklah pejabat juga, dia duduk baca Quran, dia duduk mengaji, dia solat. Hari ini kita boleh tengok dia solat di masjid. Dulu kita tengok, itu ujian yang Allah bagi kepada kita. Tapi harus sabar. Harus sabar. Doa banyak-banyak kepada Allah. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir. Ini doa yang dia jangan. Wahai Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah, aku mohon janganlah Kau serahkan aku kepada diri aku, untuk bimbing diri aku walau sekelip mata, kalau aku tak mampu ya Allah.
aslih sya'ni kullah, perbaiki segala urusan aku ya Allah. La ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkan Kau ya Allah. Birahmatika astajis. Dengan rahmat Aku. Kita ibu sekalian, kalau kita pada ilmu sebutkan ini Allah, Allahu Ahad, Allah yang satu. Kita tidak satu Malaysia. Ibu-ibu yang boleh berkata kepada muslimah. Sebab itu ujian mestilah kita kena jatuh dengan sabar. Allah tipu ujian kepada para pejuang. Bahawa ini kita sambut oleh Rasul. Ramai orang yang berakhir dalam memperingati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pakar berakhir daripada masjid Sungai Tua, pusing ke dekat Kepala Batam, naik highway turun balik. Pusing semua sambil pusing. Sambil selawat Sallallahu ala Muhammad. Selawat semua selawat. Tapi adakah kita cuba menghayati siapa itu Muhammad? Saya nak sentuh usia siapa itu Muhammad. Ramai orang tahu, ramai orang meraihkan tanggal 12 Rabiul Awal kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa itu Muhammad? Salah satu Nabi SAW yang perlu kita kenal, bukan semata-mata memperingati Nabi SAW dalam peristiwa Maulidul Rasul, tetapi kenal siapa itu Muhammad. Salah satunya Muhammad itu diutuskan oleh Allah untuk membawa agama. Nabi SAW bawa agama itu cukup banyak. Kalau tak ada kesabaran pada Nabi, sedang sampai Abu Talib kata, ya Muhammad, tinggalkan ajaran engkau ini yang boleh memecah belahkan umat di kota Mekah. Nabi kalau tak sabar itu sekalian, dewan dengan kejutan buat saudara dia untuk belah leceh. Dia kata, demi Allah, aku tidak akan tinggalkan urusan ini walaupun diletak matahari di kanan dan bulan di kiri. Sabar. Hasil kesabaran Nabi dalam menerima ujian untuk membawa Islam. Kita tengok Nabi SAW bawa Islam bagaimana Muslim. Di Taif sekali bagaimana ketika dia pergi dakwah di Taif, orang ambil batu baling kepada Nabi SAW. Luka Nabi. Bila luka Nabi SAW, dalam perjalanan pulang turun malaikat, ya Muhammad, maukah kamu aku ambil bukit-bukit, gunung-gunung di Taif, aku campur atas kepala penduduknya yang telah melukaimu ya Rasulullah. Salah satu sikap sabar Nabi SAW yang hari ini Islam berjaya. Kata Nabi, Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun. Ibu sekalian, doa yang cukup baik. Wahai Allah, wahai Tuhan, bagilah hidayah kepada puak-puakku, kepada kaum mereka tak tahu ya Allah. Kita ibu sekalian turun-turun dari masjid, sagi jalan-jalan tengok anak muda duk main gitar, duk nyanyi lagu Jestita. Kita dulu puak-puak nak rakam. Tu kita ibu sekalian ikut dia ucap apa. Tegur sebab dia elok sambil-sambil jalan dan lepas 2-3 hari tengok tak makan juga. Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun. Mereka tak tahu ya Allah, bagilah mereka orang yang tidak Nabi sabar. Walaupun kita keluar bila sabar. Hasil kesabaran yang tengok Islam sampai dengan kita pada hari ini. Sebab tu ramai satu model Rasul tak ngerti itu cara Nabi berdakwah. Kalau nak ikut model Rasul ibu sekalian, Abu Lahab ibu sekalian. Sebab tu dia kata pun nama anak Abu Lahab. Kita nampak nama sedap sikit, Muhammad Lahab. Dia pun sekalian tu. Saya ni orang ramai tanya, nama macam-macam. Allah, Azhara, macam-macam ibu sekalian. Bukan nama yang elok sikit. Ni ibu sekalian Abu Lahab. Allah sebut dalam Al-Quran, Tabbat yada abi lahabin wa tab. Allah celakakan kedua belah tapak tangan Abu Lahab. Kerana apa? Bayangkan ketika mana Abu Lahab datang membantu perempuan dia, hamba perempuan dia nama Tuhan juga. Wahai Tuan Abu Lahab, Aminah dah melahirkan
Abu Lahab sambut kelahiran Nabi, merdeka Quraisy. Dia ceritakan dia dukung Nabi SAW keliling kota Mekah, keliling Kaabah sampai seronok dapat anak belakang. Tapi dia diazab dalam api neraka Allah. Kerana apa? Kerana dia tak ikut apa yang Nabi bawa. Sebab itu ibu sekalian, mestilah kita sabar dalam menghadapi ujian seperti Nabi SAW. Hari ini kita tengok ibu sekalian, Islam semakin hari kita tengok semakin ditindas, semakin hari semakin ditindas. Selalu kita tengok berita, tengok macam-macam cerita berkaitan pembunuhan dan kezaliman di Palestin dan sebagainya. Jaga-jaga ibu sekalian, jangan kita adalah orang yang menjadi faktor kemenangan Yahudi ke atas umat Islam di sana. Jaga ibu sekalian. Ujian ibu sekalian pada hari ini kita kena sabar sungguh. Kena sabar sungguh. Sabar dalam apa? Dalam kita nak dimakan benda-benda yang boleh mendatangkan hasil kepada orang-orang yang ingin memusuhi umat Islam. Jangan sabar. Mesti sabar. Ujian makanan, ujian hiburan itu semua ujian. Kalau pemakaian wanita khususnya muslim, kadang-kadang yang pakai betul bagus, yang pakai ketat, pakai seluar ketat, baju ketat, tudungnya tidak mendapat syarak dan sebagainya, itu ujian kepada umat Islam pada hari ini. Jaga-jaga ujian. Sebab itu nak hadapi ujian, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Mestilah sabar dan juga solat muslim. Sebab itu menghadapi ujian ini bukan melainkan orang-orang yang sabar dan solat. Yang mana nak solat dan sabar, mesti dia kena khusyuk. Sebab itu Nabi SAW sebutkan, cukup aneh urusan seorang mukmin. Nabi kata ajaibnya seorang mukmin itu apabila dia dapat sesuatu ujian musibah, Allah mungkin itu yang terbaik untuk dia. Dia redha. Kalau dapat sesuatu benda yang baik, alhamdulillah. Sebab itu Islam ajar kita ibu sekalian, dapat sesuatu benda kena bersyukur. Tak dapat sesuatu benda, mesti sabar. Islam ajar. Sebab itu Nabi SAW disebutkan orang yang mana ketika mana dia dikurniakan kegembiraan, dia bersyukur, itu adalah terbaik baginya. Dan ketika dia diuji dengan kesusahan, maka dia bersabar, itu adalah terbaik baginya. Dan itu adalah orang yang disebut sebagai ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman. Kita hari ini kadang-kadang kita lupa apa namanya. Mai dapat ujian, Allah sebut dalam Al-Quran, apabila kamu ditimpa ujian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita juga tak mati ke ibu sekalian. Saya pernah sekali ibu sekalian, orang main jumpa saya, dia kata, ni hantar dah apa semua ni, cerita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia bukan mati. Apa kita belum? Nanti Allah sebut orang yang ditimpa ujian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan semata-mata dia kata dia menghayati apa itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daripada Allah kami datang dan kepada Allah kami kembali. Dan ketika mana dia diberi kebahagiaan oleh Allah, ketika mana dia beri orang kata harta benda, dia diberi duit dan sebagainya, dapat rezeki, dia bersyukur, itu yang terbaik bagi dia. Dengan mana? Dia menafkahkan sebahagian apa yang Allah bagi kepada dia. Ibu-ibu yang akan terhormat sekalian, saya sekali lagi lakukan, saya umumkan di sini, kalau ada sumbangan ataupun zakat dari orang pribadi ibu sekalian, kalau nak salurkan zakat atau sumbangan, bolehlah salurkan. Saya alu-alukan untuk menyalurkan ke pusat pendidikan dan kebajikan Terwazah, salah satu institusi pendidikan yang saya dan kawan-kawan sedang bangunkan Dian Kedah Darwaman. Ibu-ibu yang terhormat sekalian, buka sekolah untuk ujian ibu sekalian. Saya nak cerita ibu sekalian pengalaman bila buka sekolah. Baik, awal tahun ibu sekalian, kadang-kadang kita tak tahu apa ujian Allah kepada kita. Saya apa kata-kata ibu sekalian, saya kata macam-macam ibu sekalian nak buat bergaul ini memang banyak. Ini mesti dia nak buat program setiap malam ni, kau orang suka. Tanya abang kita, kau orang suka. Ada tempat ibu sekalian, setiap malam dia buat program. Setiap malam dia buat program agama. Ada puak-puak yang tak suka ibu sekalian, kata politik dan sebagainya ibu sekalian. Akhirnya merancang untuk menjatuhkan pimpinan masjid Jago. Jangan jadi kat Sungai Dua ibu sekalian. Ingat, orang yang derhaka kepada agama Allah, orang yang khianat pada agama Allah, tak mau agama berkembang, jatuh di hadapan Allah Jalla wa'ala dan ibu sekalian. Sebab itu yang kita takut pada hari ini. Ramai ibu sekalian
diambil alih oleh satu kumpulan, akhirnya tak ada problem-problem agama. Siapa nak bertanggungjawab? Orang yang mengungkit Ustaz. InsyaAllah di sini tak ada urusan ini sebagai panduan daripada tempat lain. Nak buat agama memang baik. Sebab itu ujian ditunjukkan oleh Allah tentang peristiwa Nabi SAW yang kita sebutkan tadi. Hari ini ramai Muslim nak Islam menang cepat. Ramai nak Islam menang cepat, tapi ramai tak mau sabar dalam ujian daripada Allah Jalla. Ramai orang yang kata, wahai Tuhan, sebab kau tak menang lagi kami ini, dah lama dah berjuang ni. Ya Allah, aku dah habis 10,000 ringgit dah bantu Palestin, sebab aku tak pernah menang lagi. Ya Allah, ini agama kau ya Allah, bantulah ya Allah, aku ni manusia biasa ya. Allah tidak memerlukan kita, tapi Allah janjikan semua itu kita kutip pahala. Allah tak kita berterusan dalam agama, istiqamah dalam agama, itu yang Allah nak pokok. Ibu yang ada yang Allah. Dan sembahyang, kata para ulama, yang berseruat khusus, seruat khas kepada kita yang solat. Apa itu solat itu sekalian? Doa kita kepada Allah Jalla wa'ala. Ramai orang yang solat, tapi ramai orang yang masuk neraka. Sebab itu ibu sekalian, solat, bagaimana kita nak menyempurnakan solat? Ramai orang yang Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Dia baca sedap ibu sekalian dengan berlagu Maliki Yaumiddin. Sedap ibu sekalian dia baca, tapi dia tidak memahami kandungan dalam solat itu sendiri. Itu yang Allah maksudkan. InsyaAllah ibu sekalian, pada masa yang akan datang kita akan ceritakan pula, kita akan kongsikan berkaitan dengan solat, seruan khusus kepada ya ayyuhalladzina amanu. Mudah-mudahan saya dan ibu yang berkata sekalian bergulung dalam kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Jalla wa'ala, insyaAllah. Dan mudah-mudahan sekedar pengusian kita pada malam ini memberi manfaat kepada saya dan tuan-tuan sekalian. Ada jodoh kita bertemu lagi, yang mana yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang saya mohon maaf banyak-banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.